Bapak bodoh. Hai, hai ya, hai ya, hai ya. Oi. Aku dah cakap bodoh. Nampak tu kan. Mampu, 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 mampu. Apa benda yang balik ni? Ui, boleh mati ke? Dudas, the name is Razor Dude, and today, my friend, we gonna continue the gameplay called Resident Evil 3 Part 4. Ya, kembali lagi dengan video baru untuk hari ini, iaitu Resident Evil 3 Remake Part 4 daripada aku, Razor Dude. Ya, so mari kita imbas kembali episod yang lepas, guys, iaitu kita sebagai Jill, kita dah hapuskan Nemesis. Dah potong tangan Nemesis tu. Tapi Nemesis masa tu dia jadi, dah jadi gegasi. Aku tak tahu dia ni betul-betul mati atau belum lagi. Tapi yang paling penting sekarang ni, yang paling penting sekarang ni, tahu apa dia? Jill kena infected. Sekarang ni aku main sebagai Carlos. Carlos ni adalah kawan yang baru jumpa dalam game ni lah, iaitu tentera apa tau, tak ingat lah kan. Tapi sekarang Carlos sekarang ni ada misi, iaitu mencari anti-vaksin untuk mencari, untuk selesaikan virus dalam badan Jill ni, nak kena sembuhkan dia. So yeah, sebelum video ni bermula, jangan lupa like, comment down below apa pendapat tentang video ni. 3,000 like untuk video yang seterusnya, iaitu part 5. Okay, so tanpa buang masa, mari kita teruskan kita punya permainan kita untuk part 4 ni. Kita apa kita akan harungi untuk hari ni? Inilah kita nak harungi bersama-sama. Okay, alright, let's go. Let's go guys, kita return to game. Tengok tu guys, sedih Jill ni. Jill, my baby. Oh no. Guys, nak bagi dia apa ubat? Use. Kuk-kuk dia boleh, Jill. Aku nak buang lah ni. Tak boleh pakai dah ni. So, ya, yeah, kita ada, kita kalos kan. So, peluru semua, barang semua yang cancun-cun-cun semua dekat Jill, apalah. Barang semua kat sini. Eh, sahabat Jill, sahabat Jill. Bunyi razak sangat tu. Lepas banyak zombie infected kan, aku rasa Jill paling lama nak jadi zombie lah. Lain semua set lah jadi zombie. Luru sikit. Okay, sekarang kita kat mana guys? Sekarang kita kat mana? Okay, sekarang ni kita Tyrell, where's Bard now? Pergi ke Stay Frosty, I'm on my way. Stay Frosty. I'll go on ahead. Tak boleh. Boleh-boleh ni cuma. Ah, tembak sikit. Ramai ke zombie? Ambil ni. Jangan bajak peluru. Dia mengelak. Oh, lemak. Ah, itu macam ah. Oi, cucuk tu. Alamak, ada juga yang main sebelah tu. Belakang. Belakang ada apa? Terak, belakang terak. Oh, perempuan. Han masuk tadi pintu tak bagi salam. Han ni lagi lah bangun lagi. Tak ada apa maran tu ke. Peluru kat sini saja dah habis lah. Haa, titik mati lah. Bagi mati, titik mati. Kita sapu sampah guys. Kita tebas. Guys, kita ubat ni guys. Kita boleh combine dengan ni. Ai! Tak boleh combine dengan ni. Oh ya, ni hak ni merah guys. Oh, okey. Okey, kita teruskan. Tapi tak leh nak jap. Tak leh nak combine. Tengok map.
Lobby tu macam tak explore lagi. Mana aku tengok check lobby tu. Macam merah lagi kan. Hak ni pun masih merah pulak je. Sini pun lockpick guys. Sini pun lockpick. Sini pun lock kepik kepik ke. Macam beli. Thank you. Arigato gozaimasu. Hai. Hey. State your business clearly. The intercom. Alah. Okay. Boleh ke? Nak guna apa? Dr. Bard, are you in there? I'm Dr. here Bard. To rescue you. Oh, Dr. Open Bard. Open the door. No voice match found. Voice match? Voice match? What kind of sci-fi bullshit is this? I don't know there, Carlos. But I know I will discard this. You know I will discard that. Do we need to play something or we just I don't know. Jap. Ah, kau rasa boleh masuk guna tape tu kot. Voice match kan? Jap. Hai. Tak boleh. Patut boleh. Open sesame. Ha, bohong ke apa? Sini aku rasa macam tak nak boleh guna apa. Volume tak boleh guna. Kan? Okay, tak boleh nak. Apa rasa no voice match found. Open sesame memang tak dapat lah. Ah, banyak lah. Tak apa, herb je banyak guys. Ni tau. Alamak. Alamak, ni macam banyak setan. Oh, pecah pala dia. Ni mesti bangun lah tengok ni, tengok. Aku dah cakap dah guys, ni. Tapi, mati dah. Mati sendiri aku tak percaya. Ah, nampak tu, kuat. Weh. Mati betul. Ha, guys. Siapa yang komen cakap tak payah cucuk-cucuk? Ah, ni punca ni. Aku dah fobia dah guys. Tu yang aku nak cucuk. Ni hampa ni. Jangan cucuk. Apa geng zombie aku tahu. Okey. Kepastian. Okey, kita orang yang kepastian ni dia orang yang benar. Oh, nampak. Nampak tu guys. Ah! Ini bukan kebenaran ha. Mati. Kita kena pisau eh. Sekarang kita beli. Kalau beli nak jimat duit. Okay, dah mati lah. Okay. Sabar. Dah jadi daging salai ni. Dah jadi daging salai ni. Alamak. Apalah, kita main balik. Kita tak boleh guna. Kita kena cari keycard ni. Tak pun doktor-doktor yang ada ni boleh kalau tengok. Oh, tak boleh. Bulletproof guys. Ada orang ke? Tak ada. Eh, dengan kepala-kepala sekali tengok. Oh, ada orang ke? Macam tu. Teddy bear. Sesat lah we tempat ni. Tak boleh tak? Efek dia macam tu kan? Dia punya respon. Teddy bear. Hello. Can you help me? Ay, boleh. Oh, nasib baik aku tak pandang tangga weh. Kalau tak sia-sia terkejut aku. Aku tak percaya betul dia. Dia ni kepala tak ada. Kalau tak ada maksud dia mati kot noh. Zombie mana yang gerak dengan kepala kan? Ni apa hal darah guys? Guys. Oh, hello. Hello. Aku tak berani, tak berani. Alah, ni confirm bangunnya. Confirm bangunnya apa? Pecah pula. Bangun juga aku tak tahu. Hello. Hello. Ni chat tadi buat apa? Okay.
Assalamualaikum. Op. Okey. Belah kiri dah apa? Tengok bawah, tengok bawah. Oh, ya, peta. Hospital map. Okey. What the hell is this room? Okey, handgun. Kita kena cari pak. Oh, okey. Kita ada safe room kat sini eh. Dr. Yong was bitten, okey? Dr. Yong kena gigit, guys. So, okay, sama ada kita akan jumpa lah Dr. Yong ni. Bagi aku nak simpan tape recorder ni dulu. Eh, tak. No. Yes, I think yes. No. Yes. Lalaham. Memang perlu kan? Mangkak. Wih, banyak yang herbs aku jumpa ni. So, kita store satu lah, guys. Macam kita store yang ni. Kan, kita store. Lepas tu kita store yang ni juga. Sebab kita ada herb yang ni, kita boleh combine dengan ada lagi. So, kita ambil yang ni. Kan, so, kita ada handgun sikit. So, kita cuba save kat sini. So, kita cubalah. Kita cuba. Belum cuba, belum tahu. Banyak je rifle aku dapat eh. Oh, rezeki. Okay, cakap. Guys, kali kalau nak main game, bismillah guys. Aku masuk belah mana? Aku... okay, aku belum masuk iblah ni. Ya Allah, berdarah guys sini. Guys. Oh, duit ke tu? Bukan. Bukan nak kata lah. Dia ni lah memang hidup. Okay. Aku tipu. Bukan nak kata yang ni lah. Oh, mati juga. Okay. So, kita clear. Tak silap yang ni, guys. Okay. Tak jadi juga. Ni, last ni selalu kena. Perempuan ni memang kena punya. Oh, okay, guys. Yang ni punya function. Mereka ni mati ke atas zombie? Macam tengah melawan COVID-19 lah, guys. So dia macam tempat huru-hara dah. Virus pun tak terkawal dah. Depa pun terkena infect. Zombie pun duk main pukul kepala depa. Ha. Lagu tu mengancam. Hai. Dah jumpa. Alamak. Boleh pula dia main benci-benci. Hai. Nanti episod lepas je. Tak ada apa-apa lagi ni. Ada banyak lagi nak explore. Yang penting jangan kita miss something. Staff room tak boleh masuk lagi. So oh, ni nak ke roof. Tak apalah, kita cuba yang ni loh. Ayo, tempat ni besar je. Ah, confirm. Ni. Ah, tak. Ah, apa ni? What is that? I cannot take this over here. We have to go around. Hah? Siapa yang ketuk kepala tu? Oh. Is there a journal or something that I can use to open the safe lock? I don't know. Tak ada. Okay. Key to locker the room. Be taken off hospital ground. Oh, ID dekat personal ni, guys. Dekat personal lock. Alah. Weh, ramai pula. Ramai pula. Jangan. Aku ada rifle aku ada. Han tidur, Sat. Aku dah bagi hampa tidur, tak mahu tidur. Ha, nampak tu, guys. Wuih! Eih! Bodoh, jangan! Alamak. Hat ni yang pandai. Hat tu yang pandai. Leh, kok. Ni pun satu ni. Ah, mati dah. Okay. Aha, mati dah. Okay. So, dia pun boleh masuk. Eh, hey, seram lah bilik. Boleh combine.
Kat sini aku tak jumpa herbs biru lah. Apa tahu yang herb biru? Yang warna biru punya. Biru lah. Aku sebut biru dah biru. Memang biru lah. Maka. That's how we do. Hancur pula. Hancur pula. Hand grenade lagi. Ah, ni confirm. Confirm mati ya. Aku cakap confirm mati. Bukan confirm hidup. Dah sekarang ni. Where do I have to go, no? Boleh cari lagi ya. Banyak kita nak terus kaki. Okay. Not this way. Not this way, why? You can go what? Alamak. Bukan sini ada zombie kata tadi. What is this? Is this the key to the locker room? Where is the freaking locker room now? I don't know. Locker room. Eh! Silap. Second floor? Staff room, liner, treatment, nurse. Is the locker room is... Okay. Kita kat staff room. Mungkin kunci ni untuk sini kot. Kan staff locker key apa benda tu boleh kot. Sini kan. Cantik guys. Woo. Ada apa ni? Weh paranoid weh. Oh dah boleh buang ni macam ni. Barang banyak sangat. Bapak bodoh. Hai, haya. Oi. Ha. Bodohlah terkejut, bodoh. Oh. Aku dapat roughnya ni ya. So I got this freaking flashbang, tak apa aku ada 3 flashbang tu. Flashbang tu kena 3. Confirm ada orang bangun. So sekarang aku boleh guna kad tu lah. Bila aku dah boleh guna kad tu, maksudnya kita boleh masuk bilik. Ah, kita saving dah. Aku dah cakap bodoh. Nampak tu guys. Mampu. Aku tak, apa benda yang maligan ni. Hang gila ke? Aku tak ready pun. Alam. Ah, boleh pula. Weh, boleh mati ke? Oh bodoh. Ay, terkejut aku tertekan tu. Apa ni? Jesus Christ. Ah. Okey. Saya ada tinggal barang ke? Mati ya. Ha mati. Ha terap. Seram bodoh. Si big rifle aku banyak peluru tau. Spam tak ya, tak cakap banyak. Ah, terkejut aku. Ai, tiba-tiba ada 2 orang pula. Kita guna doktor ni. Boleh tak? Boleh lah. VIP je. Aku ambil doktor punya kad paling VIP tu. Ni apa ni? Tulang. Tulang jubok. Tulang jubok guys. Oi banyak peluru. To all employees, we have been inundated. Unadated with report of lost item. If you find something is unclear who it belong to, do not take it home. Please deposit it in the nurse station safe. The safe combination is 9 clockwise, counterclockwise. 9 kanan, 9 kali, 3 kiri. Okay. 9 kanan, 3 kiri. 9 kanan, 3 kiri. Okay. Let's go. So, kita pergi sini. Oh, bodoh!
Ah, bodoh. Ha, ha, tu dia. Alok. Janganlah macam tu, guys. Janganlah macam tu. Ha. Janganlah macam tu. Tengok pisau si. Ai, dah mati lah. Hello. Alamak. Ah, tu dia makan lah. Peluk aku ha, makan. Makan, makan, makan. Nampaknya semua. Ah. So sini dah. Hai. Mystery herb boleh ke? Mystery herb. Sini ha. Alah. Ah, sini. Yes. Tak cuba guys, kita cuba. Satu. Eh dah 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 dah. Lagi. Kita kanan 9 kali. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 1 2 3. Cantik. Tak apalah. Tak apalah. Boleh lah, tak ada apa. Aku ingat apa jumpa lockpick tu. Lockpick kan? Nak buka almari banyak sangat. Oh, lomok setan ni banyak. Oh, oh dua ketul. Dua ketul weh. Alamak. Nak kena lawan lagi. Aku ada apa aja? Grenade lah. Grenade lah. Kan? Guys, grenade lah guys. Yang bepat lah. Selepah apa? Ha. Slow sikit. Ai tak boleh pula guna ni. Okey. Okey, tak maulah aku. Dah tembak pula bapak dia dah. Ha. Chain ni pula lambatlah pula kan sebab shortcut dia dah kurang. Ha. Apa macam tu ha? Lah aku bukan smackdown ha, macam ni pun. Aduh, banyak ni nak kena ni. Boleh combat ni. Tak boleh gun, boleh buang ni key card ni. Okey. Ready lah nak fight dengan setan tu. Buka dulu. Oh, ni connector room. Oh, hari ni boleh lompat ke sana. Okey, faham. Kena dua orang ke? Guys, tu nasib bodoh. Aku nak kata, aku tak tahu nak kata. Aku macam perlu lah. Tak tipu lah. Nasib gila lah, kan? Oh, gila. Gila, betul. Ah, oh, boleh pakai. Kemai. Lepas tu boleh guna kat pintu entrance tu. Voice kan? Duk, duk, duk. Senar Robi kat situ juga. Examinan. Who do you think you're talking okay. to? I'm goddamn Nathaniel Bard. I'm the best biologist you'll ever meet, you bedpan changing waste of a nursing degree. Okay. Of course I am. Kita dah lepas guys ni. Oh, dia tak perlu bateri ya guys. Dia tak perlu bateri punya. Pening weh puzzle kat sini. Oh, bug ni memang dah confirm lah ni. Bard. Dia bunuh diri ke dia di zombie? Bard's dead. Alamak. He's been shot. Tak ada vaksin lah. And the vaccine? Hmm. I'm looking. Panjang umur. We'll look harder. There's gotta be a computer, right? Wait. Dia ni lah salah seorang yang buat ni. It's my pleasure to invite you to the banquet on. We would be honored if you join us. Sincerely. Oh, dia kena tembak bye.
Dia ni salah seorang yang ada vaksin untuk virus ni, guys. Okay. So sebab boleh ya. Aku macam tak terkata ni. Banyak. Lu banyak. Oh. Komputer. Okay. Tu dia. Beham, muka rambut straight, guys. Daniel Bard, September 29, 11 p.m. Okay. I am acutely aware that my time's running out. Masa nak tamat. And I hope and pray by making this recording and bringing the truth to light. Okay. That I can restore some small shred of honor to my name. Okay. All of Raccoon City's suffering began with the release of a biological weapon known as the T-Virus. My employer, the Umbrella Corporation, engineered this virus. And they ordered my team to develop a vaccine, which we did. Now, I keep samples of this vaccine here in my office. The rest of it is stored underground. Oh, dia record kat sini. But those sons of bitches at the board, they want to destroy it. What? They don't want the world to know what they've done. So they're trying to erase all evidence that the virus ever existed. Oof. No, I'm not a fool. I know they don't want me to... Guys, aku ajak dia boycott Umbrella. Boycott payung sekarang. I got Julie all along. And she trusted me anyway. Fuck! Sebab kalau ni ada Umbrella juga, tapi dia tak tahu Umbrella ni kotak punya. Dia punya ni. So sekali dah insaf nampak tu, baru dia ada Umbrella tu kan. Jill macam tahulah Umbrella ni tak elok, tapi dia masih percayakan Carlos. Sebab tu dia macam gaduh-gaduh tau first episode tu, sebab Jill tak percayakan Umbrella sangat. Itu Carlos ni Umbrella. Tapi Carlos ni jenis yang reja je, tak ada lah tahu rahsia Umbrella ni apa. Alamak ni channel ni. Oh, okey, jap, kita buang ni sebab tadi pakai dah kan. Okey. Alright, Jill. Hang tight. Nak pergi Jill kan? I want to go to my jail. T, I got it. Aku rasa adalah zombie. Be careful. Takut. Have you seen this town? It'll be a fucking miracle if I get there in one piece. Bodoh lah. Ayah, aku dah cakap dah bodoh. Betul lah. Alamak. Wait, ni tempat yang... Okey. Alamak, zombie. Zombie. Wih, nasib baik jalan beti, wih. Malas aku. Kunci loker tu aku tak jumpa. Mampus lah aku. Yang penting selamat, Jill. Okay, Jill. Jill, okay, Jill. Let's go, Jill. Guna, Jill. Sorry lambat, Jill. Banyak benda berlaku, Jill. Cucuk sikit belakang tu. Carlos ni baik. Jangan jadi macam Nikolai. Nikolai tu Umbrella yang tahu apa Umbrella ni jahat tau. So dia memang dah jahat. Kalau ni tak, dia just kaki tangan. Faham. Wei, kena. Kalau tak, macam mana aku nak ni? Main DLC tu empat perkayaan baru. Daripada hari tu pergi DLC. Duduk sini lah dengan zombie-zombie banyak. Alamak. Oh. Jangan kata dia kena gigit lah. Tyrell, what the hell happened? Attention all citizens. Dia kena gigit, bae. The city has been designated uncontainable. On October 1st, Raccoon City will be completely destroyed in a missile strike. All residents capable of rational thought are urged to evacuate immediately. This is not a test. Hui. Attention all citizens. I mean, that's only a day away. Dia nak bom ke? There's still people in the city. You think Uncle Sam gives a shit? Fuck. Here they come. Lord, they're gonna get you. Sit tight. I got this. Better grab some gear. Sounds like there's a lot of them out there. Huh? Apa dia gear ada? Jaja, aku nak save. Bodoh. Aku nak save dulu. Jaja, aku tengok apa yang ada.
Ah, boleh lah pakai ni tu. Store, take out. Itu yelah pun. Banyak herb dah ada. I'm gonna try to lower the window shutters. The less entry points, the better. And how do we do that? I'll try hacking into the hospital security system. Keep them off me in the meantime. I got defend. Hanya ni apa? Oh, aku ingat zombie yang gila-gila ya. Rifle aku. Ha, relax lah. Ha, relax lah. Okay, now the fun shit begins. Ha, relax dah. Relax dah. Apa relax lah. Pelepas tu perlu banyak sangat senjata ni. Gila. Apa dia ni? Jangan main. Maksud, okay, elektrik tu kita kita tembak emergency. Kita tembak bila emergency. Okay guys, kita defend lah. Kita cuba defend. Okay, kita defend tu. Reload. Oh, tembak pada Joe. Okay. Nak tak mana? Ha? Tak apalah, relax dulu lah. Oh, lemak. Aku tembak dia tu pun terus gagah nak masuk, guys. Asyik baik lah aku guna komputer weh. Kalau guna PS4 aku rasa tak kena dah kepala. So kita defend sekarang. Ambil blue dulu ya dah. Kan. Depa ni kalut nak masuk. Ya Allah, seram lah zombie ni. Tembak. Mana? Aku sharp shooter lah guys. Come on lah guys, come on lah. Ini Carlos lah. Carlos jambu guys. Jambang pun hilang. Pergi mana Carlos? Hei! Hei, pecah pula itu. Alamak. Alamak. Lampu tak ada. Breaker? Ah! Bodoh lah. Matilah. Ah, ada situ. Oh, ada tambah pouch ke? Hei, hei, bodoh. Okay. Dah break it. Ay, ya, pecah. Janganlah. Jangan kacau. No. Don't touch the room. Don't touch the freaking room. Right. Oh my god. Janganlah ambil room ni. Jangan. Oh, semua terbakar ni. Semua terencat ni. Peluru guys, tak apa guys. Kita perhabis guys. Peluru banyak guys. Tapi eh. Cepatlah nama Henry. Siapa tahu yang mamat tu nama? Lupa aku. Apalah. Hei, pecah. Aku terkejut lah setiap kali pecah tu. Cepatlah Yui. Alamak, kepala tiga tu merah. Kepala tu dah merah. Ah, elektrik loop. Ah, tu dia. Hai, bila masa ni, Mai? Ramai sangat, wey. Ramai sangat ni. Ah. Tembak dulu. Tembak. Oh, lah. Tembak muka. Tembak muka, ha. Oh! Mati pun. Ay, ada lagi.
Dia bangun balik. Dia bangun balik, guys. Oh, oh. Pintu ni lambatnya tutup. Oh, apa kecam muka dia tu. Guys. Nak pakai apa? Jap. Otak aku slow jap. Tentang sini. Discard lah ini. Carlos, all right. Explode the way it is. Set. Awak tak boleh ni. Makanlah satu. Sat. Makanlah satu, makanlah satu. Aku jam. Sekejap. Explosive round. Awak. Ada ke? Bom aku banyak sangat, guys. Aku kita okey ke ni? Kita okey kita ni? Matilah kita. Oh, nasib baik cover lah bodoh. Nasib baik kita. Function bodoh. Then detonation tu. Oh, nampak tak ayat tu. I need a hero, nampak tu. Achievement. But at least it's over. Kalau ni hebat lah. I'm coming back. Macho lah Carlos. Handsome lah Carlos. Vaccine's the real deal. Macam aku lah guys. Ambut betul. You going somewhere? You damn right. What do you think you're gonna do? Whole city's about to be microwaved. Come on man. Call the government. Tell them we found a cure. You stall for time. Ballsy motherfucker. Amboi. Yang aku tak dengar. Aku main Carlos ni. Ha ingat aku tak dengar. Oh dia Jill dah bangun dah guys. Jill dah bangun dah. Oh tu dia tunggu aku. Ha. Oh hak ni yang kita jumpa dalam trailer ni. Tangan ni. Oh guys. Oh terkejut bodoh. Thank God you're okay. I've got good news. Hey, jambu. It's over now. The city's safe. Jambu dah muka. Kalau harap-harap ni mimpi. Harap-harap ni mimpi, please. Serius lah. It's the only way. Mimpi nasib baik. Aku tak mau Carlos mati. Carlos favorite hero aku dah guys. Where am I? What's going on? Dia ni mimpi bukan bukan lah. Oh sakit. Okay. Ow. Aku tak balut. Attention all citizens. The missile strike on Raccoon City will occur in just hours. The payload is designed to eradicate all biological material. Mom. You will not survive if you remain in the city. October 1st. Evacuate now. Repeat. No. Evacuate can't now. Can't be. This is not a test. Jangan jadi reality dah, guys. Kalau jadi reality, kita kena bola, guys. Masuk ke dalam dunia betul, bukan dunia game. Guys, mesti kat J dulu. Barang semua apa dia? Oh, yang ni lah kita ada. Kan? Cantik. Hello, Carlos. Mana Carlos P? Sunshine. You saved my life. I sure as shit didn't. That was all Carlos. He carried you here and he treated you himself. Crazy bastard. Crazy bastard. Where is he? He went underground. Bard stockpiled the vaccine enough to give this city some hope. He thinks he can do this by himself. I'm going after him. Wait, did you see the broadcast? They're gonna blow the city sky high.
I'm trying to get a hold of someone, anyone with the clearance to stop it. Leave this mess to him. He's a professional. So am I. Hello. So am I. Right. Guess I'm not talking you out of this. The storage facility is underground, beneath this hospital. I've lost contact with Carlos. Okay. So expect trouble. Alamak. Alamak. I'm a professional, okay? I'm a professional, Bob. Betul ke mai sini? Sekejap, aku rasa banyak barang aku tertinggal belakang ni, aku rasa. Kita boleh combine? Tak boleh. Banyak sangat barang ni. Sini sini dah bersih guys, bersih sini eh. Boleh ambil ke? Boleh ambil sebab kita tembak pun habis kan tadi. Wow, bangun balik lah. Duduk berdiam situ. Amboi. Emergency entrance. Mana Carlos? Bukan sini. Di depan ni kot. Bapa! Alamak, aku tak ada grenade bodoh. Aku ada ni. Pada ni. Hilang. Ai. Wah, lain macam ni. Dia tak layan flame. Dia flame dia tak rasa sangat, boys. Jill je boleh. Okay guys, Jill je boleh guys. Patutlah aku cuba nak cari jalan. Tak jumpa. Bodoh dia. Lazy Eagle lah pula. Alamak. Aku sakit ke? Aku fine. Aku ada lock key dah. Okay. Faham. Sekarang ni. Sekarang ni aku nak discard ni. Padan muka. Bye-bye. Guaranteed to give you a headache. Guaranteed to give you a headache. Holomo. Tapi encik belakang aku lah pula. Buka lu. Cantik lah. Ini macam lah. Mana? Easy ya? Sini. Ada satu. Guna. Shotgun shell please. Patut dia tak bagi buka. Carlos mana boleh pakai benda-benda macam tu? Sini ada locker. Let's get it. Magnum. Sudah. Ni macam mana? Magnum yang peluru nak tak mana? Banyak betul barang aku dapat ni. Oi. Mari kita berlari berkejaran. Alamak. Bodohnya. Okay.
โอ้เร็วนะมันเด้อนี่หาน้ำปอบไปเจอไปแล้วเด้อเดี๋ยวสินี่ป่ะเนี่ยบายมาเนาะนี่ที่นี่ที่นี่โอ๊ปส์ไนส์นักเล่นช็อกแกงกันต่อ guys กลับมาโน้บลูโอเคดีเซนเดอร์สตั๊กแค่สิทธิ์สั่งเจอ Resident Evil 3 Remake Part 4 jadi kalau suka video ni apa jangan lupa like and comment down below apa pendapat apa tentang video ni 3k like untuk part seterusnya and I see you di sini next video.